Salam Viral TV, warisan melebarkan sayap ke Semenanjung. Berita terkini dari kami Viral TV. Bekas Presiden MCA antara calon warisan di Semenanjung. Seorang bekas Presiden MCA merupakan antara calon warisan yang akan mewakili parti itu bertanding di Semenanjung pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Presiden warisan Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal berkata selain itu, ada lagi bekas pemimpin dan ahli parti utama seperti MCA, PKR dan UMNO yang akan bertanding mewakili parti itu pada PRU-15 di Semenanjung. Saya umumkan calon warisan di Semenanjung ialah bekas Presiden MCA. Saya umumkan calon di Perlis ialah bekas ahli pemimpin UMNO. Saya akan umumkan calon di Wangsa Maju ialah bekas ahli pemimpin PKR. Semua boleh bergabung di bawah warisan, katanya ketika melancarkan jentera pilihan raya parti itu bagi Parlimen Tenom di Tenom hari ini. Beliau bagaimanapun tidak menamakan bekas Presiden MCA itu. Pada 13 Oktober lepas, Muhammad Syafiee dilapor berkata warisan akan bertanding di semua 25 kerusi Parlimen di Sabah serta satu di Labuan selain mengenal pasti beberapa kerusi di Johor, Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Kelantan, Selangor dan Perak yang berpotensi untuk ditandingi. Di Keningau, ketika bercakap kepada pemberita selepas melancarkan jentera pilihan raya warisan bagi Parlimen Keningau serta pensiangan, Muhammad Syafiee berkata beliau akan mengumumkan calon parti itu pada 1 November bagi Semenanjung dan 3 November untuk Sabah. Saya akan ke Semenanjung umum calon warisan pada 1 November di Sabah pada 3 November katanya. Beliau berkata semua parti yang bertanding pada PRU-15 terutama di Sabah perlu menyuarakan isu rakyat sebagai yang utama dan bukan hanya sekadar berjanji memberikan gula-gula pilihan raya. Apa yang penting kita suarakan sebelum ini seperti MA63, Perjanjian Malaysia 1963, membangun umat, rakyat Malaysia mahukan kehidupan, pekerjaan, turun harga barang, juga sekolah dan hospital yang baik, katanya. Kredit Malaysia kini. Sekian info terkini dari kami Viral TV. Sekiranya anda rasa channel ini bermanfaat, jangan lupa share, like dan subscribe. Sampai jumpa lagi.